Ketua Jurulatih Johor Darul Ta'zim JDT Benjamin Mora mahu menjadikan perlawanan hari ini sebagai batu loncatan buat pasukan JDT dalam usaha mengubah laluan bola sepak Malaysia. Pengendali yang berusia 42 tahun itu berpendapat bahawa pertembungan JDT dan Usan Hyundai dalam saingan Liga Juara-Juara Asia ACL ini bakal memberi ruang untuk menaikkan nama Malaysia di persada antarabangsa, seterusnya menaikkan MA ranking Malaysia. Hari ini kami berpeluang untuk memberikan Malaysia, Johor dan semuanya satu keputusan yang terbaik dan mengubah haluan bola sepak di Malaysia. Jurulatih dari Mexico ini mahu anak buahnya memberikan yang terbaik dan tidak mudah mengaku kalah berdepan wakil daripada Korea itu. Menurutnya, JDT akan sentiasa berdisiplin dan memastikan taktikal yang dirancang terselah di dalam padang. Kami fikirkan cara terbaik untuk kami ialah mengekalkan semangat melawan dan disiplin taktikal dalam berhadapan Usan Hyundai yang kita tahu sebuah pasukan yang bagus dan tentu sekali telah menunjukkan pelbagai varian dalam permainan mereka. Kata Mora kepada Bernama pada sidang media pra-perlawanan di sini hari ini. Perlawanan terakhir saingan kumpulan I antara JDT dan Usan Hyundai dijadualkan berlangsung di Stadium Sultan Ibrahim hari ini pada jam 5 petang. Aksi ini bakal menjadi penentu kepada gelaran juara kumpulan I yang bakal melayakkan juara kumpulan itu ke peringkat seterusnya.